So I stop dekat kamu. Soalan 16 betul ke salah? Hello. Hah? Betul madam. Betul. 15 ni dah bincang dah. 16? Dah. Belum. Belum. Okay, ni belum. Okay, untuk 16, identify the optically active isomer and mark the chiral center. So C5H10 H12O. So kita boleh buat apa? You expand dia. C2, 3, 4, 5. And then H12, 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12. And then O mana nak letak? Letak kat sini. Sebab O boleh dua bond. So kita tahu C5H12O adalah alkohol. Okay, lepas tu dia suruh buat apa? Carefully look at the question. Draw structural isomer. Tapi dia nak apa? Alkohol. Maksudnya kalau structural isomer kita boleh buat chain. And then kita boleh buat positional isomer. And then kita boleh buat functional group isomer. Tapi functional group isomer untuk alkohol adalah ether. So kita tak perlu buat functional group isomer sebab soalan telah spesifikkan kepada dia nak alkohol sahaja. Jadi kita buat functional group, kita buat chain isomer dan positional isomer bagi C5H12 sahaja. Sebab itu saja bentuk alkohol. Ether dia tak nak. Okay, next. First, kita dah buat dah satu structure iaitu alkohol dengan OH dekat carbon number 1. So the longest carbon chain is 5 where OH at carbon number 2. If we make the longest carbon chain 5 and then we place the OH at carbon number 3, so boleh tak? Oh, boleh. Okay. OH carbon number 1, OH carbon number 2 and number 3. That means we maintain the longest carbon chain is 5 carbon chain. Next is we try to find to make it short. So if we make it short, it will be 4 carbon. And then branch kita ada dua option, sama ada dekat carbon number 1, carbon number 2 or at carbon number 3. Okay, branch kena letak dekat tengah-tengah sini. If you want to make it short and then you buat branch, you letak tepi, tak boleh. Dia takkan jadi branch, dia akan jadi satu yang bersambungan juga walaupun kita buat kat bawah. Alright, and then OH, we still maintain the OH location at carbon number 1. OH at carbon number 1. Apa beza structure yang ketiga dan keempat ni? OH at carbon number 1, OH carbon number 1, but the branch is located at carbon number 2 and then this branch is at carbon number 3. While the OH is at carbon number 1. Next. Apa lagi yang kita boleh buat adalah shape yang sama dengan structure yang sebelah ni. Okay. Branch dekat carbon number 2. Sekarang kita ubah OH dia duduk dekat carbon number 2. Okay, perhatikan perbezaan dia. Ini carbon chain dia, branch carbon number 2. Ni sama chain kan? Carbon chain dia 4 and then branch at carbon number 2. Sama. Tapi the location of the OH is at carbon number 1 while this OH at carbon number 2. So tak sama kan? And then you nak buat apa lagi? Maybe you nak ubah lagi OH ni. You nak buat apa? 1, 2, 3, 4. Lepas tu you nak buat branch kat sini. And then OH kat number 3. Okay. So kita akan start numbering daripada mana kita akan jumpa functional group dahulu. Bila kita buat numbering 1,
2 jumpa OH. Lepas tu 3 ada branch. So ada tak sesiapa yang menyamai struktur ini? 1, 2 OH, 2 ada branch. 1 OH, 1 OH. So this one 2 OH, 3 branch. Okay. Mana lagi yang kita boleh buat? Ini 3 branch OH at carbon number 2. So dia akan jadi OH2 branch 3. So sama dengan yang ni. That means untuk 4 carbon chain, kita boleh hasilkan 4 struktur macam ni lah. Okay, boleh tak kita pendekkan lagi? Kita buat 3 pula carbon chain. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so di sini kita nak letak OH dekat mana-mana carbon adalah sama. Sekiranya you letak OH dekat carbon sebelah kanan, dia akan sama dengan meletakkan OH di carbon sebelah kiri. Which is, kita akan pusingkan this one, dia akan sama. Okay, contohlah. Saya buat kat sini. OH. And then I copy another one. And then, I want to put the OH here. Right? Iaitu dekat sini. So, kalau saya pusingkan struktur ini menjadi macam ni, you dapat beza tak? Dia akan tetap jadi T macam ni juga kan? Kalau saya terbalikkan. So, OH tu kat mana sekarang? Kalau saya terbalikkan. Dekat sini juga kan? Asalnya tadi, OH di sini. If saya rotate pusing ke sini, struktur tu, then the location of the OH would be here. So, same kan? Right? So, sebab tu saya kata letak OH di sini, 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 sama. So, untuk 3 carbon chain, satu struktur sahaja. Okay. Right. So, kita berjaya menghasilkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 struktur saja. So, you pun kena hasilkan 8 struktur. Which refer to the chain and positional isomer bagi menjadi alkohol C5H12O. And then identify the optically active isomer and mark the chirality center. Okay. Ingat lagi, what is the chirality center? Which is the carbon with 4 single bond and 4 different group. Okay. Semua dekat sini adalah sp3 carbon. But then, the group is the same. So, dia tak boleh jadi chiral carbon. So, ni tak boleh. What about this one? Boleh tak? Tak boleh juga. You can see here, there is 2 group. 2 same group attached to the carbon. So, structure number 1 tidak boleh chiral carbon. Tiada chiral carbon. Here is, kita tengok structure number 2. Okay, we just simplify dia, H. And then kita boleh nampak 4 group yang berbeza. Okay, kat tempat lain ni, kat sini ni, yang saya letak ni, yang saya nakedkan tu. So, dia adalah benda yang sama. Ada 2 group yang sama, iaitu hidrogen. So, tak dapat dah 4 group yang berbeza kan? Dah ada 2 benda yang sama. Okay, tapi kita boleh identify this one will be chiral carbon because 1, 2, 3, and then 4. So, ini optically active. Okay, what about this one? Ni confirm tak boleh. Sebab apa? Diorang ada banyak hidrogen. What about this carbon? Okay, kita try identify. So, sini CH2, CH3, CH2, CH3. And then this one is hydrogen. Ada group yang sama tak? OH berbeza. Tapi CH2, CH3 sama kan? Jadi kita tak boleh ambil. So ini tak ada chiral carbon. Okay, structure yang ketiga. So sini CH3, CH2. Ini CH2OH, hydrogen, CH3. So ada chiral carbon tak? Ada chiral carbon. Can you identify the different 4 group tu? 1 group, 2 group, 3, 4 group.
Okay, nampak 4 kumpulan yang berbeza? Okay. This one. Ini ada 2 hidrogen yang sama. Tak mungkin dia jadi chiral carbon. Ini ada 2 hidrogen juga. Kumpulan yang sama. Ni 3 hidrogen, ni 3 hidrogen. So kalau you nak you expect this one to be chiral carbon. Okay, now let's expand it. H and then this one CH3, CH3. So di carbon ini ada 2 kumpulan yang sama. So structure yang keempat no chiral carbon. Structure yang kelima pun kita boleh nampak dekat sini kumpulan yang sama. So kalau kita nak jadikan ini sebagai chiral carbon, kita try expand, ada 2 hidrogen juga. So 2 kumpulan yang sama. Structure yang keenam, mana yang kita boleh expect untuk jadi chiral carbon? Okay, let's say this one confirm lah tak boleh kan, sebab dia CH3. Sini CH2 pun tak boleh. What about this carbon? Okay, OH group, CH2, CH3 group tak sama lagi. Tapi kumpulan ketiga ni dengan keempat adalah sama. So carbon ini tak boleh kita anggap dia sebagai chiral carbon. Structure yang ke-7. Is there any chiral carbon? Now let's expand it. So dia akan jadi CH3 dekat sini, CH3, CH3, ini H. Okay, so this structure dia ada satu group and then CH3, CH3. So carbon yang ketiga ni tak boleh jadi chiral carbon. What about carbon number 4? The fourth bond is bonded to the hydrogen. Okay, kita tengok kumpulan dia sama ke tak? CH3, OH, hydrogen and this one. So nampak ada 4 group yang berbeza. So this carbon will be chiral carbon. So daripada 8 structure yang kita lukis ni, 7 ke 8. Ni yang ke-8. Okay, daripada 8 structure ni kita boleh menghasilkan 3 structure alkohol yang terhasil mempunyai chiral carbon. So you boleh dapat 6 enantiomer lah, 6 isomer. 16. Okay, alright. Banyak nak kena lukis. Do I need to draw this one? 16. Lukis, madam. Okay, katakan kita nak lukis this one. Yang structure 2 ni, tengok point kan kena betul. It's bonded to this one. CH2. Carbon ni bonded dengan CH2 ni. Carbon bonded dengan CH2. So you kena tulis apa? CH2. Okay? Dia mesti bonded dengan carbon yang betul. Kalau you point this carbon bonded to this one, maksudnya you tulis kat sini. Okay, macam ni lah. Saya padam sebab ni penting tau. Common mistake yang student akan lakukan. Dia tulis kat sini CH2, CH2, CH3. So dia akan point carbon to the carbon which is CH3 carbon, which is salah lah. Sedangkan carbon ini, chiral carbon ni bonded to the CH2. So this carbon must be bonded to the CH2. Okay, connecting carbon to the correct carbon. Okay, kumpulan yang pertama. Kumpulan yang kedua adalah siapa lagi? Sukati nak letak kat mana? OH, H, another one is CH3. Okay, so tuliskan enantiomer, tuliskan dia punya image dia. So dapat 2 markah. Next, yang mana lagi? This one.
Okay, pasangan yang kedua adalah CH2 ni OH. And then next dia CH2 CH3 CH2 CH3 and then apa lagi? H dan CH3. So tengok saya susah payah menulis H ni macam ni CH3. Sebab saya nak tunjukkan yang carbon ini bonded to this carbon. Okey ke tak? Right. Next, buat mirror and then buat dia punya image. Labelkan enantiomer. Yang ketiga, you ambil this one, CH3HCO. Okay, tengok saya buat HO kan instead of OH. So, carbon bonded to the O. Here, carbon bonded to the O. Sebab tu saya point this carbon to the O. Okay, carbon bonded to carbon. Tengok yang originalnya carbon bonded to carbon. Okay, right. This one, this carbon is bonded to this carbon. Pada carbon yang ini ada apa? H dan CH3 sebanyak 2. So kita boleh buat apa? Condensekan dia. Carbon, okay, bonded to the hydrogen. Ni carbon ni ada hydrogen, lepas tu ada CH3 sebanyak 2 biji. Bracket CH3 2. Macam tu. Okay, so tulis lagi satu dia punya mirror dia kat sini. Tak cukup ruang. Boleh ke tak boleh? Maksudnya ni saya tak tunjuk lah dekat you all dia punya mirror image dia ni. Okay? Right. So saya serahkan soalan 16 ni untuk you buat mirror image dia sendiri. 17B. Name the functional group present in B. B is optically active, pair, enantiomer. Okay, sekarang dia nak apa? Functional group. So ini adalah carbonyl group. Optically active tak? Okay, you tengok kat sini ada chiral carbon. Here is the chiral carbon. And then how many different group? 1 group, 2, 3, and then the other one is 4. Macam tu. Okay, 4 different group. So jawab balik soalan dia. Dia kata B ni optically active or not? B is optically active. Kenapa dia optically active? Because B has chiral carbon ataupun chiral center. Draw a pair of enantiomer. Okay, lukis dia punya chiral center, buat tulang dia, wedge satu, putus-putus. Okay, tengok. Yang complicated dekat sini. Kita bubuh yang senang-senang dulu. CH3. And then CH3 dah tulis H. And then this one C double bond O CH3. C double bond O. Saya buat macam tu. Lepas tu CH3. Okay. Lepas tu apa lagi? Group ni dah letak dah. And then ada CH3 kat atas. So dia adalah C. Lepas tu ada berapa ketul pada carbon ini? CH3 ada 3 ketul. Bracket CH3 ada 3 ketul. Macam tu. Okay, tak kat tepi ni sikit. And then buat image dia. Lukis lagi satu enantiomer. Okay. Ni saya tak tulis tau. Saya tunjuk satu structure. And then you reflect kat sini. Boleh? Ke nak kena tunjuk juga? Tak ada jawapan. Aku tak nak tunjuk. Buatlah sendiri. Tak payah. Okay, 18.
Boleh madam. 18. So semalam saya ada explain sedikit tentang homolytic heterolytic cleavage. So saya tak nak ulang balik. 18. 19. Define the terms electrophile and nucleophile. Kalau electrophile, nucleophile semalam saya dah kata dah. Electrophile adalah spesies yang elektron deficient. Dia tak cukup elektron. So dia boleh accept elektron. Siapa yang miskin elektron ni? Dia adalah poor elektron. Macam mana kita tahu dia poor elektron? Dia kurang elektron. Okay. So bila dia kurang elektron, dia boleh terima lah elektron kalau orang bagi elektron dekat dia. While nucleophile adalah electron rich species. Okay. Since dia banyak elektron, dia boleh donate elektron. Okay. Ni Lewis acid accept pair of electron. Lewis base donate pair of electron. Okay. Dalam nota kuliah, dia bagi tahu macam mana kita nak identify sesuatu tu electrophile ataupun nucleophile atau free radical. Kalau nampak dot macam ni, ini namanya free radical. Okay. So ni penting untuk you identify dia electrophile atau nucleophile sebab kita nak determine type of reaction nanti. Okay, ammonia. Mana nota kuliah? Okay, kalau you ada nota kuliah, cuba rujuk di nota kuliah tu. You buka dekat, let me find this one. Okay, this one. Okay, so macam mana kita nak identify electrophile ni poor electron. So kalau kita nampak dia positif ion ataupun dia undergo reduction, so dia adalah poor electron. Spesies yang poor electron kita panggil electrophile. Kalau kita nampak dia multiple bond, kat mana lagi kita nampak? Nampak dia negative ion, lepas tu nampak dia ada lone pair. Okay, lagi ada multiple bond. So tu semua adalah menunjukkan ciri kekayaan elektron. Density elektron dia tinggi, maksudnya dia kaya lah. So kalau kaya elektron kita panggil dia nucleophile. So ammonia, kita tengok sini, H kat sini. Ammonia ada 2 elektron, which is the lone pair that is not used. Kan? Berlebih dia punya elektron tu sampai tak terguna. So maksudnya ammonia ni adalah miskin atau kaya? Ada lone pair. So dia adalah kaya. Kalau kaya, nucleophile. Okay. Lagi apa? Yang mana yang obvious sekarang? Ni positif kan? Miskin. Miskin, poor electron. So electrophile. Phile maksudnya dia suka, elektron lah. Dia suka elektron. So dia suka elektron because dia miskin elektron. Dia nak lah elektron. Okay, NO2 minus ciri kaya. Nucleophile. Positif, ciri miskin. Electrophile. Okay, nampak double bond? Ciri kaya. Kaya apa? Nucleophile. Okay, BF3. Tengok BF3, Lucas-Lewis structure, dia akan dapat macam ni. So BF3, incomplete octet. Cuba tengok ni. Ingat lagi kita belajar chapter 4 semester lepas. Dah lupa dah. Bebal kan. Bebal adalah bebal. Lithium, beryllium, boron kan. Okay. So here is boron. Lithium, beryllium, boron, aluminium. So B boron is leave incomplete octet. Incomplete octet maksudnya tak cukup 8. Sifat sesuatu atom dia mesti nak stabil, dia mesti nak octet. So kalau dia nak octet, dia perlu elektron. Need electron to be octet.
So kalau dia nak untuk jadi oktet, dia perlu elektron. So dia kaya elektron atau miskin elektron? Nak elektron because dia miskin elektron. So miskin elektron is electrophile. CO2. Okay. CO2 double bond O, double bond O. Okay. Kalau tindak balas tu berlaku dekat O, maksudnya O ni dia kaya, dia ada lone pair. So dia boleh jadi, CO2 boleh jadi nucleophile. Okay. Tapi kalau dia bertindak balas dengan orang lain, yang bertindak balas tu adalah dekat carbon. So carbon is partial positive, oxygen partial negative. So kalau tindak balas tu dekat carbon ini yang bercharge positif, carbon tu miskin. So dia electrophile. Okay. So sometimes CO2 can be electrophile or sometimes it can be nucleophile. Yang menentukan CO2 sama ada dia menjadi electrophile atau nucleophile bergantung kepada CO2 tu bertindak balas dengan siapa. Kalau dia bertindak balas dengan seseorang dan dekat carbon, so dia adalah miskin, jadi electrophile. Kalau bertindak balas dengan orang lain yang lebih miskin, dia bertindak balas dekat O, CO2 tu, so dia adalah kaya pada ketika itu, nucleophile lah. Begitu juga kes yang sama untuk X. Can be nucleophile, can be electrophile. Sama juga dengan H2O. Can be nucleophile, can be electrophile. Okey, bila H2O ni boleh jadi electrophile? Kadang-kadang dia bertindak balas dengan orang tu, dia bagi H plus dia. Jadi kalau dia bagi H plus dia, H2O adalah miskin electrophile. Tapi kalau H2O tu dia bagi OH minus, dia adalah kaya nucleophile. So H2O alcohol dengan CO2 can react both electrophile or nucleophile. Any question? Soalan ni? Ada soalan tak? Ada soalan? Okay. Nombor 20. Show the electron C at bond form in the compound below are distributed to the bond cleavage untuk menghasilkan free radical. So untuk free radical dia adalah homolytic. Dia mesti ada UV. UV ni buat apa? UV ni pecahkan bond. So macam mana dia pecahkan bond? Okay, dia pecah secara simetri. Satu elektron ke arah X, satu lagi elektron ke arah carbon. And then perhatikan arrow yang saya buat ni, dia punya head tu adalah half headed. Satu bond, you kena ingat, mempunyai dua elektron. Ada dua elektron. So satu elektron akan pergi ke X, menghasilkan X radical. Satu lagi dia pergi dekat carbon. Okey, yang lain kita copy je. Yang tak ada kena-mengena ni, kita copy. Yang mana yang tak ada kena-mengena? Ni. So ni, copy saja. Yang bertindak balas tu dekat kawasan ini. Dekat carbon yang tengah ni. So dia dapat apa? Bila break bond homolytically, dia dapat free radical. Okay? Boleh? So this is the way we break bond homolytically secara simetri. Satu bond dua elektron, satu bagi sebelah kanan, satu bagi sebelah kiri. So produk dia free radical. Kalau untuk menghasilkan carbocation, maksudnya dua-dua elektron ni bergerak menuju ke X supaya carbon ni jadi positif. So carbon is partially positive, X ni mesti electronegativity yang tinggi, partial negative. So apa yang terjadi adalah X ni sebab electronegativity dia tinggi, dia ada kuasa menarik elektron dengan lebih kuat.
So dia buat apa? Dia akan tarik lagi elektron dua-dua ke arah dia. So bila dia tarik elektron, dia dapat extra elektron. Patutnya ni elektron dia, elektron X. Tapi elektron karbon ni pun dia ambil juga dekat dia. So dia ada extra elektron. Therefore X become X minus. And leave the carbon to be carbon positively charged. Carbon left is carbon positively charged. Okay, so bond pun dah terputus. So yang lain tak ada kena-mena, just copy back. Okay, so kita akan dapat satu anion, satu cation. So perhatikan kalau kita buat arrow untuk dua elektron yang bergerak ke satu arah. So arrow yang saya buat full sebab 2 biji elektron. Ini saya buat half headed arrow sebab 1 biji elektron. Okay. Next is carbanion. Carbanion bila carbon bercharge negatively charged. Meaning that untuk sharing elektron ni, carbon lebih elektronegatif. So dia punya elektronegativity tinggi, carbon akan menarik kedua-dua elektron ke arah carbon sendiri. Okay, so dua-dua elektron ni pergi ke carbon menyebabkan carbon ini bercharge negatif. So nama dia carbanion. Orang lain copy balik. Sebab tadi kena mengena. Okay, and then the rest plus X minus. X plus. Sebab apa? Sebab carbon lebih elektronegatif daripada X. So X adalah partial positive. So partial will be positive. Okay, macam tu. So apa yang nak ditunjukkan dekat sini adalah yang simetri dengan tidak simetri. And then produk akhir dia adalah free radical. This one produk akhir dia adalah cation dan juga anion. Tidak simetri. Okay, 21 kita dah bincang kan? 22 pun dah semalam. Okay, 24. Okay, 24. Tengok dekat sini. Kita nak tentukan type dia. OH dan Cl. So C double bond O digantikan dengan H. So OH yang keluar ni, you tengok kalau you tak tahu kan, you tengok OH and then Cl. That is, yang lain ni, maksud saya ini, sama kan? So dia adalah substitution. Okay, so remember for addition and substitution ada dua jenis. You kena specific dia punya nama type reaction tu. Okay, so kalau addition, it can be electrophilic addition. Ni. Ni. Electrophilic addition, nucleophilic addition. Kena bagi full nama dia. Kalau substitution, ada free radical substitution, nucleophilic substitution, electrophilic aromatic substitution. Alright. So nanti kita pergi detail bila kita sampai ke chapter tu. Okay. Sekarang kita nak tengok Cl ini ganti OH tu sebagai electrophile atau nucleophile. Okay. OH keluar sebagai OH minus. Macam mana kita nak tengok? Carbon yang tinggal ni, carbon tu akan menjadi carbon yang positif. Lepas tu datang Cl ni. Datang Cl. So, you agak-agak Cl yang datang ni adalah Cl bercharge apa? Kalau ni positif, yang tinggalkan dia negatif. Jadi yang datang balik pergi dekat dia ni adalah pengganti dia negatif lah. Contoh, ni kan, ni suami isteri, ni bini dia, ni laki dia. So bercerai. So the husband pun left, and then yang datang baru pergi kahwin dengan carbon positif ni, dengan perempuan ni, takkan perempuan pula kan? Mestilah yang datang tu lelaki. So Cl ni lelaki. Yang belah ni lelaki, yang datang pun lelaki lah. Macam tu. So yang keluar ni orang kaya, yang
datang masuk attack dia tu adalah orang kaya juga. Okay, macam-macam dah analogi bagi. So kalau Cl yang datang ni kat sini, Cl minus, dia adalah kaya. Kalau kaya kita panggil dia nucleophile. Jadi yang pergi substitute OH tu adalah nucleophile. So nama reaction dia nucleophilic substitution. Okay. Lepas tu kat sini double bond. Dah hilang double bond. Lepas tu ada apa? Ada CH2 now become CH3. Maksudnya dah tambah H. Lepas tu CH2Cl. Ini CH2 tak ada Cl. Maksudnya dah tambah tambah Cl lagi. So dia tambah apa? Tambah HCl. Kalau tambah means addition. So addition apa? Okay. Sesuatu yang nak ditambah kepada double bond, you identify double bond tu apa? Electrophile, nucleophile. So dalam tindak balas dia macam ni. A react dengan B jadi C. B ni kalau you tak tahu, dia mesti tindak balas dia nucleophile dengan electrophile. Kaya react dengan miskin. Miskin react dengan kaya. Satu pihak memberi elektron, satu pihak lagi menerima elektron. Therefore, in this case, if we cannot determine HCl ni kaya ataupun miskin, tentukanlah satu lagi, alkin, ada double bond. So, itu adalah ciri kaya elektron. So, alkin adalah orang kaya. HCl adalah orang miskin. Jadi, yang ditambah kepada alkin ni adalah orang miskin ditambah. Jadi, miskin adalah electrophile. So, dia jadi electrophilic addition. Any question? Okay. So, sekarang kita tengok kat sini. Double bond. Sama jugalah. Dah hilang double bond. Lepas tu nampak ada H dan OH. CH3, CH2 now become CH3. Maksudnya tambah H dah. Lepas tu OH. Ini tak ada OH. So actually dia tambah OH. Tambah H dan tambah OH. Alkin, remember that alkin is orang kaya, nucleophile. Therefore H2O is electrophile, orang miskin. So addition. Okay. Type dia adalah addition. Tapi addition siapa? Tambah orang kaya ke tambah orang miskin? Tambah H2O. Iaitu miskin. Electrophilic addition. So, in this case, soalan ni, H2O adalah electrophile kerana dia bertemu dengan alkin yang ada double bond, yang kaya. So, dialah miskin. Okay, this one, saya tunjukkan dekat sini, Br dan H hilang. So, dia form double bond. So, it is elimination. E. Okay, ni abaikan CH4. Now, let me expand it. So, it is CH4 macam ni kan. Lepas tu, dia jadi apa? H. Dan Br. So, kat mana yang berbeza? H telah digantikan dengan Br. Br ni datang daripada mana? Daripada Br2 yang UV. Once you nampak ada UV saja, mestilah free radical substitution. Okay. So first kita determine initially it is H and then being substituted by the Br. So it is substitution. Siapa yang substitute? Br. Tapi Br datang dekat CH4 ni dalam bentuk free radical. How do we know it is free radical? Because in the presence of UV. UV akan break dia. So tindak balas free radical substitution ni satu-satunya yang kamu akan belajar nanti dalam alkane, iaitu di dalam chapter alkane. Dekat tempat lain, chapter lain tak akan jumpa dah. Okay. Next, this one. If we look at the benzene ring remain the same.
That means the double bond inside the benzene ring does not open. Kalau double bond tak dibuka dan kekal, maksudnya dia bukan addition. Okay? Since dia bukan addition, kita nak tengok lebih detail, kita expand carbon di dalam benzene ring. So carbon ini kalau kita lihat, dia ada 3 bond. So bond yang keempat adalah hydrogen. Sama juga dengan carbon ini. Ini. Diorang dah ada 3 bond yang diorang nampak. Yang kita tak nampak sekarang, bila kita expand, kita nampak setiap carbon di dalam benzene ring ini ada 1 hydrogen. Okay, got 1 hydrogen. Then, we compare with the product form. So, each carbon here is bonded to 1 hydrogen juga. And this carbon has 4 bond. 1, 2, 3, 4. Maksudnya tak adalah hydrogen ni. So check dia punya perbezaan. Before it is hydrogen and then after that it is NO2. That means substitution. Okay, siapa yang substitute? NO2 substitute H. Kenapa NO2 nak pergi sana? Sebab dekat carbon ni adalah banyak double bond. Banyak double bond adalah rich electron. So, orang yang datang dekat dia, NO2 ni adalah orang yang miskin elektron. Poor electron. Poor electron, we call it as electrophile. Okay? So, dia akan jadi electrophilic substitution. Dan tindak balas ini spesifik di dalam benzene ring. So, dia akan jadi electrophilic aromatic. Aromatic refer kepada benzene ring. So, type of reaction is electrophilic aromatic substitution. Okay, boleh ke tak? Are you okay? Next, this one. CH3, CH3. H, OH, H saja. Tapi dah missing OH. No more OH. And then CH, CH2. So, kat sini ada H. Kat sini dah tak ada H. Satu H hilang. So, dia minus H. Minus mean elimination. Bukan deletion tau, elimination. Okay, this one. Benzene ring. Macam tadi juga. So, di dalam benzene ring takkan undergo tindak balas yang sama. Tindak balas addition. So, it is substitution. What type of substitution? Apa-apa saja di benzene ring tu, apa-apa je tindak balas yang berlaku di benzene ring ni, maksudnya dekat sini ada H. Sekarang H2 substitute by this group. So, benda yang datang dekat benzene ring mestilah benda yang miskin elektron. So, that is electrophilic substitution. Because it's specific to the benzene ring, so it will be electrophilic aromatic substitution. Okay, and then this one, you tengok, would be the same, right? Yang tak sama dia adalah Cl, now substitute by the OH minus. Right, dia adalah substitution. Kan? Tapi substitution apa? Electrophilic, nucleophilic. So Cl, dia belah sebagai Cl minus. So OH minus datang untuk substitute Cl. So OH datang dalam bentuk OH minus. Kaya ke miskin? Kaya. Kaya ialah nucleophile. So nucleophilic substitution. Is it okay? 26. Benda yang sama juga.
26. Check lah. Okey, nampak UV, dia akan menghasilkan free radical. Okey, lepas tu buat apa? Dekat mana tindak balas dia? BR. Kita tengok kat sini. CH3, CH2. CH3, CH2. Lepas tu, CH3, CH3. CH3, CH3. Jadi yang tak sama yang mana? H. And then, dengan BR. That's mean, the H is substituted by the BR. So, substitution. Siapa yang substitute? BR yang substitute hydrogen. So, BR substitute hydrogen sebab apa? Dalam bentuk apa? BR ni hadir dalam bentuk free radical. Sebab UV break bromine untuk menjadi free radical. So, type of reaction ni adalah free radical substitution. Now we go to B. Okay. Identify the difference. CH3, CH3, CH2. Sekarang CH. Okay. So H sudah hilang. Okay, next. CH3, CH3. Sama. Tapi dekat sini ada BR. Sini no longer BR. So we eliminate BR. So it is elimination. Ataupun we are missing H and BR at the product side. That means elimination. Okay. C. The double bond. There's no more double bond. And then identify. Bila double bond ni dah hilang, maksudnya dia buka double bond. Bila dia buka double bond, H dan BR masuk. Buktinya adalah, ni ada H, ni ada BR pula masuk. So, it is the addition. Addition apa? Double bond kaya. Kaya adalah rich electron adalah nucleophile. Therefore, HBr yang datang ni adalah electrophile. So, electrophilic addition. Okay, C electrophilic addition. Boleh? Okay, 26. Okay, saya identify je perbezaan dia. Ni single bond jadi double bond. Ini bila kita expand, ada H kat sini, ada H. Okay, tempat lain kenapa saya tak expand? Sebab sama. Buat apa nak expand kan? And then, maksudnya dia buat apa dekat sini bila kita expand? Ni ada H satu. So, dia buang OH dan H. Maksudnya buang H, buang OH. Buang H2O. Buang adalah elimination. B. Look at here, we expand here. Sini H. Okay, so Cl dah gantikan H. Expand dahulu tempat yang ada perubahan tu. So since Cl substitute H, that is substitution. Tapi Cl datang dan gantikan H ni dalam bentuk apa? Ada UV. UV menghasilkan chlorine free radical. So free radical substitution. KB. And then C, Cl substitute dekat mana? Substitute by the NHCH3. NHCH3 ni, tengok, Cl dia keluar sebagai Cl minus. So N yang datang tu, NHCH3 ni adalah N yang negatively charged jugalah. Kaya. So kaya substitute. So kalau substitute, substitution. Tapi kalau kaya yang ganti, nucleophilic substitution untuk C. Untuk D, check. COOH, COOH the same. And then the number of carbon, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sama. C double bond O ini, lepas tu C double bond O ni, tiba-tiba ada benda ni.
That's mean addition. We are adding CN. Dekat sini tak ada CN. Lepas tu ada O. Ni O dia. Tapi ada H. Okay. So perbezaan dia adalah H. That's mean dia tambah H dan juga tambah CN. Okay. Kita nak tengok dia merujuk kepada apa. Sekiranya you tengok C double bond O. Okay. Kita nak tengok double bond O ni banyak elektron kaya ke? Okay. Kalau ada konflik macam tu, you tengok siapa yang melekat pada karbon ni. Melekat pada karbon dahulu. Adakah H ataupun CN? Okay. Check dekat sini. Carbon is partial positive sebab dia share elektron dengan oksigen. Oksigen is partial negative. More electronegative. Therefore, H will go to the O and then Cn ni adalah Cn minus. Cn minus will go to the partial positive part. Sebab itulah Cn bonded dengan karbon. So siapa yang bonded pada karbon? Cn minus. Kaya atau miskin? Miskin. Kaya. Nucleophile. Okay. So ini adalah addition. Sebab dia buka double bond dia. Ni double bond dah tak ada dah. Okay. Bila dia buka dah double bond tu. So D adalah addition. Bukan substitution. Addition. Okay. Double bond dah buka. Ditambah dengan H dan Cn. Siapa yang melekat pada karbon? Cn minus, iaitu kaya. Kaya is nucleophilic. Nucleophilic. Dah pening kan nak je. Nucleophilic addition untuk D. Dia punya type of reaction. 27. Saccharin is an artificial sweetener. Okay. Dia suruh cari apa? Type of reaction. So tindak balas ni dekat mana? Dekat sini ada H. Sekarang dah jadi SOCl2. So orang yang suka pergi kat benzene ring ni adalah orang yang miskin ke kaya? Miskin lah sebab benzene ring kaya kan. So dia pergi substitute H. So dia adalah substitution. Yang pergi dekat benzin menggantikan H tu adalah orang miskin. So electrophilic substitution. Dekat step tu ini. So tindak balas tu bukan pada benzene ring. Sebab apa? SO2 melekat dekat benzene ring. SO2 dekat benzene ring. So sama je tindak balas ni. Sama je reaktan dengan produk. Beza dia adalah Cl ni dengan NH2. NH2 yang pergi melekat pada SOCl2. So, you nak tengok NH2 datang sebagai electrophile atau nucleophile. So, actually dia adalah step 2 ni adalah substitution kan. NH2 substitute Cl. Okay, tapi Cl keluar sebagai Cl minus. Jadi yang datang ni, yang pergi ganti dia adalah NH2 minus juga. Sebab once Cl keluar, SO2 ni jadi positively charged. So NH2 negatif itu yang datang. NH2 negatif adalah kaya elektron. So nucleophilic substitution. Okay, so 27. Okay, sekarang C 2 karbon. And then hidrogen dia 2, 3, 4. Hidrogen dia 4 juga. O1. Atom yang sama kan? So kita expand this one. CH3, CH, and then O. Double bond O. So double bond pun sama juga. Ada lagi. That means it is rearrangement. Okay. So double bond dah hilang. So
So adalah addition. Addition pada tempat yang kaya. So electrophile yang ditambah. Electrophilic addition. Boleh? And then this one, C6H6 adalah benzene. Okay, tindak balas di benzene. H ni dah kurang dah, jadi H5. Dia substitute dengan CH3. So electrophilic specific di benzene aromatic substitution. Okay, apa-apa saja yang substitute pada benzene, semuanya substitution. Benzene never undergo addition because benzene want to maintain its double bond. So kalau you perasan, sebelum ni benzene, selama-lamanya dia benzene. Nampak? Dia seboleh-bolehnya dia takkan buka double bond dia tu. Buka means dia takkan buka forever. Dia akan, kalau dia buka satu, dia tutup balik. Sebab tu kita nampak dia benzene ring akan kekal. So benzene ring never undergo addition. It is substitution only. Right, this one. Kita tengok single bond semua, lepas tu ada double bond. That means elimination. Okay, kita compare. And then this one Cl, lepas tu OH. Cl keluar sebagai Cl minus, and then OH masuk balik sebagai OH minus yang menggantikan Cl minus. OH minus adalah kaya. Kaya adalah nucleophile. So OH minus buat apa? Substitute. So substitution. Okay. And then habis 28. So 28 ni possible stereoisomer. So stereoisomer ni, okay, kita ada double bond. Double bond boleh buat cis trans. Dan juga kita cari chiral carbon dekat sini. Chiral carbon maksudnya boleh buat enantiomer. Okay, so dia bagi spesifik stereoisomer. Kena lukis cis trans isomer dan enantiomer. Alright, satu structure boleh hasilkan pelbagai stereoisomer. Kena alert lah. So we'll see you tomorrow. Tomorrow morning we will discuss number 28 and the remaining of the question. And then beginning from question 36 kan, I have assigned everybody their specific tutorial question, right? So you need to submit to me, and then bila sampai soalan tu kita akan bincang jawapan yang kamu berikan, right? Instead of I'm writing my answer, baik saya tengok jawapan kamu. Sebab cara belajar organik adalah I need to look at your answer because the way sometimes you know, but the way you write make it wrong. Okay? So kalau salah lukis, pengetahuan ada tapi salah lukis, that mean you will lost the mark too. Okay? So sebab tu saya minta you submit, alright? Masih ada masa untuk yang soalan esok lah, you budget kan, esok sampai berapa tu you submit dulu yang mana dah siap. Okay, we'll see you tomorrow. Thank you, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome.